Bir Park Palembang. Masuk. Kenapa nih? Udah air kawin ini. Ini bisa besar ini. Burung emu. Nggak ngigit itu, betul. Burung yang burung gede. Besar nih balai. Ini loh ini. Kejut deh. Bu, itu burungnya noh. Gede kali burung. Wah, burung gede. Bukan bebek itu burung. Angso. Burung gede. Gede apa? Ini rusa. Luca, adeknya Luca ya. Halo burung unta. Burung unta ya. Pegang aja tanduknya. Ini kita ya. Tidak lah. Dia adek dia. Pegang dulu. Tidak gigi kau. Ini nah ngeri. Oh, burungnya gede kali. Ih. Bulu tanduk ya, pegang lah lemak nih bulu. Ini ayo nih duduk. Ih. Pegangnya. Ngigit. Itu ada anak kita lihat. Ini Foto ya, ini eh? Foto video itu. Pegangnya. Si. Ayo. Rusa. Ayo sayangin. Kasar ya boleh. Kamu tak kambing. Penawas bu sebelah kiri bu. Tidak apa ya. Kamu tak kambing. Nih, ikutnya nih. Woi, bapaknya datang. Burung ini burung unta. Ayo duduk aja, kakinya taruh situ. Tunggu dia datang nggak? Ya, Hosya. Dadah. Nanti dong Bunda foto dulu dong. Sini dong. Mereka tahu tak? Siapa? Mereka. Ih. Ini rayu lucu nih. Nak kalah dia. Lalu sobong. Bu, besar nih kura-kura. Duduk ini. Minum. Hidupnya. Tahu kawan. Ini. Lapor ini. Itulah matinya yang di situ. Besar nih. Oh. Inilah namanya kura-kura ninja. Hah? Masuk aja. Nah, ngeri aku. Ini apa Kak? Ah, ngeri. Coba jangan pegang tikoknya. Lapor. Masuk. Masuk.
Tak ada ngigit itu. Cuman geli main tengok tu. Gigit tak? Tidak. Naik. Enggak, dikanet tu sama dikanet. Apa? Di ngujung ni. Dah ngigit. Tak ada ngigit dia. Dinosaurus ini nih. Nih, ngujung. Nih. Tak apa-apa ke, duduk aja tu. Ini yang gigit. Naiklah kalau, naiklah kalau. Beli yo. Naik kalau dia. Rasa ini biawak itu, biawak. Iya, anjang tu anjang. Kulitnya rasa biawak itu. Pegangnya. Ah, berbot dia nya. Mamam. Dua ekor ni ngeri juga. Turun, nama sudah turun. Naik ke? Dah turun. Mesin tak? Ah, lagi joki kau. Awas sebijak lagi. Baik ke sekarang, pegang ya? Gendong ya? Sini ya. Ini ngarapnya. Siapa dia gendong? Tak apa. Ni aku motor nak. Anya foto sini ya. Foto ini Anya megang. Dah, pegang. Ke belakang kau, ke belakang. Belakang tu nak manjat. Apa ngerinam ni? Galak dia ni. Sini. Apa? Tidur dia nya. Tak apa ke? Cuba lah. Tak apa-apa. Nah, apa? Sini ya, miring ya. Ah, ya terang ya. Mantap. Iya. Pegang ni. Jangan gigit. Lalu kucing ni. Burung dia nak banyak burung. Kucing. Kucing. Udah kalau ngomong nih. Jotungan ni. Dari joget. No. Apa dia tu? Ini ke? Pegang. Dah mati kau. Lagi menari-nari. Nah. Ini apa ni? Kau punya. Apa dia ni? Kawin dia tu. Dalam dulu ya, capek ya. Ini apa? Jangkrik. Oh, tu. Belum. Lagi tak boleh. Ini Ni jaga. Nah, buka lagi. Tutup dulu, Ki.
Makanan tadi untuk apa? Makanan tadi untuk apa? Sana. Sana. Keluar dulu ya. Ambil aja HP tuh. Ibu. Salim. Salim. Ini dia ular. Ular jagung. Kuning ini ular apa nih? Sama tuh. Ini apanya? Udah sawo betina. Ya. HP ini. Ada burung. Mana burung? Itu lucu. Sini. Mahal burung bukan. Keluar deh. Lu gede kawan. Apa? Mana pala ini? Ini? Yang kuning pala ini. Yang ini semuanya. Apa sih? Mana? Anja. Udah makan belum? Udah makan belum? Makan kuaci? Makan nasi? Galak nih. Tak bisa pakai ini. Ini lah. Ini dari mana yang punya Pak? Buang situ deh. Kenapa dibuang? Jangan masuk sini. Sini lah. Nah, kosong.